Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala subhanahu wa ta'ala fil kitabil aziz. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhanallahul azim. Terima kasih diucapkan kepada pengurusi majlis yang dihormati staf pimpinan PMJ, yang usaha staf pimpinan Kelab Siswa PMJ serta seluruh muslimin muslimat yang dirahmati dan diradai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, pada malam ni kita dapat bersama dalam satu program rutin, iaitu program Yadul Ulia, kan. Jadi dimaklumkan oleh pengurusi majlis, sekarang dah masuk siri ke-48. Siri ke-48 yang mana dia bukannya suatu pencapaian yang mudah, dan untuk mengadakan suatu siri perkongsian secara konsisten sehingga kan dia masih berjalan sehingga kan pada hari ini, kan. Dia pastinya memerlukan komitmen daripada ahli-ahli untuk menjayakan program yang insya-Allah kita doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan dia memberi manfaat kepada kita semua, insya-Allah. Okay. InsyaAllah pada malam ni kita masih lagi membicarakan dalam bab akidah dan tuntutannya, kan. Yang mana pada pertemuan yang lepas, kan, kita membicarakan berkaitan tentang perbezaan akidah dan juga ideologi, kan. Akidah dan juga ideologi, kan. Yang mana kita semua harap jelas, kan, akan perbezaan kedua-duanya, kan. Sebab sekiranya kita tidak jelas dengan apa itu akidah dan apa itu ideologi, kan, ia akan jadikan kefahaman ataupun pemikiran ataupun fikrah kita ni bercelaru, kan. Kita rasa apa yang dicedok daripada ideologi sosialis itu adalah adalah Islam tu adalah sosialis, kan? Ataupun apa yang dilakukan oleh kapitalis, kan, itulah Islam ajar tak, kan. Kita kena tahu yang Islam ni dia ada pegangan dia sendiri, kan. Yang mana pegangan atau Islam tu sendiri dia merangkumi keseluruhan cara hidup kita lah, kan. Apa yang kita buat, kan. Sama ada kalau kita berniaga, kan, ada cara Islamnya macam mana Islam mengajak untuk berniaga, kan, dalam bab muamalatnya, kan, dalam bab ekonominya, kan. Kalau bila membicarakan tentang kekeluargaan, kan, adanya pengajian berkaitan tentang munakahatnya, kan. Apabila kita sebut tentang keadilan Islam, tentang hukum-hukum Islam, adanya dalam kitab-kitab jinayat, kan, adanya hududnya, adanya qisasnya, kan, adanya takzirnya, kan, adanya diatnya dan sebagainya, kan. Dan semua itu kita kena tahu, kan. Kita kena tahu sebab apa? Sebab Islam ni suatu pentingnya untuk kita beramal dengan Islam ni, yang pentingnya yang pertamanya mesti ada ilmu, kan, mesti ada ilmu, kan. Sebab Islam ni dia bukan main rasa-rasa, kan, bukan main rasa-rasa, rasanya boleh kot, kan, rasanya tak boleh kot, kan, dia tak logik je, kan. Tak, kan, Islam bukan macam itu, kan. Tapi Islam ni ada panduan dia, kan, yang mana panduan paling aslinya daripada Al-Quran dan juga sunnah Nabi, kan. Dan juga semua-semua hukum seperti ijma' dan juga qiyas dan sebagainya. Semuanya kita kena maklum lah,
kan. Walaupun apa juga bidang yang kita pelajari pada hari ini, kan, tak kisahlah kita nak ambil bidang perubatan ke, bidang kejuruteraan ke, bidang perniagaan ke, ataupun bidang teknikalnya ke, ataupun bidang apa lagi, kan, bidang Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, bidang pendidikan ke, kan. Kita kena tahu kita sebagai umat Islam, kita kena tahu perkara-perkara berkaitan tentang Islam, kan, agar walau apa pun bidang yang kita pelajari, kan, kita kena tahu dia ada panduan Islam yang perlu kita turuti lah, yang perlu kita turuti. Dan kita ni bukan sekadar Islam ni dia bukan semata-mata agama ritual, kan, hanya sekadar berzikir, hanya sekadar solat, berpuasa semata-mata, tak, kan. Tapi Islam ni kalau ustaz-ustaz kita selalu sebut sebagai the way of life, kan, cara hidup, kan, cara hidup kita, kan, dari sudut kita bukan sekadar membicarakan tentang hablum min Allah, tapi kita juga membicarakan tentang hablum minan nas, kan, hablum min Allah, bukan sekadar kita membicarakan tentang hubungan dengan Allah, kan, tetapi kita juga membicarakan tentang hubungan kita sesama manusia itu sendirilah, kan. Itu kita kena sedarlah, kita kena sedar, kan. Sebab kita ni hidup bukan sekadar kat dunia je, kan, tapi apa yang kita lakukan pada hari ini, kan, dia ada perhitungan dia, kan, ada perhitungan dosa dan juga pahala, kan, yang mana pertimbangannya akan kita dapat lihat apabila di akhirat nanti, kan, apabila pada mahsyar, kan, apabila kita dibicarakan, kan, sama ada kita ni layak ataupun tidak dengan rahmat Allah, sama ada kita boleh masuk ke syurga dengan rahmat Allah, ataupun Allah ni nak campakkan kita ke dalam neraka, kan. Jadi tu kita kena beringatlah bersama, insya-Allah, kan. Sebab kadang-kadang kita ni bercakap, kan, macam tak ada pertimbangan, kan. Pertimbangan dosa dosa ataupun dosa pahala tak ada. Main cakap aja, kan. Sebab tu kadang-kadang kalau kita pada hari ini kita lihat bagaimana kandungan-kandungan di media sosial, kan, semata-mata untuk kita capai capaian view yang tinggi, sehingga kan kita buat perkara-perkara yang bahasa kasarnya perkara-perkara bodoh, kan, yang menunjukkan kejahilan kita, kan. Kadang kita tahu dah benda tu betul, benda tu tak betul, silap. Kita dah tahu dah benda tu tak betul, tapi kita buat juga. Ya, semata-mata kita nak dapat perhatian daripada warga maya tu sendiri untuk menaikkan capaian media sosial akaun kita, kan. Kadang-kadang kita lihat bagaimana ahli perniagaan, kan, yang sanggup buat kandungan-kandungan media sosial yang menjatuhkan bukan sekadar maruah diri dia, tetapi ahli keluarga dia, kan. Hatta dia berani juga untuk menjatuhkan maruah agama dia sendiri, kan. Sebab apabila dia buat perkara-perkara bodoh tersebut, kan, orang akan kecam, kan. Kemudian dia akan menaikkan view di akaun media sosial dia lah, kan. Sebab orang bukannya membicarakan perkara-perkara yang baik, tapi dengan maki hamun dan sebagainya, kan. Kadang kita ni bila kita sebut tentang keberkatan, kadang-kadang, kan, kenapa hidup kita tak berkat, kadang-kadang doa daripada orang yang selalu maki hamun kita, kan, sebab perkara-perkara yang kita buat tu tak betul, kan, buat tu tak betul, kan. Jadi benda tu kita kena sedarlah benda tu, kan. Sebab saya kalau kadang-kadang bila kongsi dengan kadang anak-anak murid dan sebagainya, kan, sebab kita bila kadang-kadang
kita lihat pada hari ini bagaimana generasi anak muda pada hari ini kan, dia menjadi influencer atau pengaruh di media sosial tu sebagai salah satu daripada cita-cita dia kan. Jadi salah satu dia fikir menjadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sebagai ruang kerjaya dia kan, sehingga kan dia merasakan yang ilmu pengetahuan kan, dari sudut akademiknya kan, dia rasa tak penting kan, sebab pada dia yang penting aku ada konten untuk aku sampaikan dan orang suka, itu dah memadai kan untuk dia mencari rezeki kan. Sebab kita kena tahu kan, hidup kita ni bukan membicarakan berkaitan tentang keuntungan material semata-mata, tak. Sebab kita ni kena tahu sama ada kita ni dapat memberi manfaat kepada orang lain ataupun tidak kan. Sama ada kita sekiranya nak jadi pengaruh tu, adakah dia dapat membekalkan kandungan-kandungan media sosial tu yang bermanfaat ataupun tidak kan. Ataupun kandungan media sosial kita tu semakin menyesatkan orang kan, semakin menyesatkan orang kan. Sebab pada hari ini orang lebih suka menjadikan influencer ataupun pengaruh itu sebagai sebagai ikutan kan, kan. Setiap apa yang dibicarakan oleh pengaruh tersebut menjadi ikutan kan, sehingga kan saya ada dalam satu grup tu kan, dia membincangkan macam mana nak membuat satu podcast yang sebab pada dia itu menjadi ruang anak muda pada hari ini untuk mendapat engagement orang muda kan. Bagaimana dia nak naikkan ranking podcast yang dicadangkan tu lah kan, sehingga kan ada cadangan kan, ada cadangan pada salah seorang dalam grup tu. Dia cakap bolehlah kan, lepas ni kita panggil influencer untuk untuk bincang isu-isu semasa kan. Orang yang famous ni dia nak jemput untuk ulas isu-isu semasa kan, bukan dikira kepakaran seseorang tu kan, tapi disebabkan orang tu terkenal, kita panggil dia kan. Tajuk tak apalah apa-apa pun kan, tapi yang penting orang tu famous kan. Dan kita kena sedar kalau kita buat benda tu, dia akan menjadikan kejahilan itu akan semakin merebak kan. Sebab tu Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran kan mengatakan dalam surah saya lupa dah kan, auzubillahi minasyaitanir rajim, fas'alu ala zikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kamu kepada orang yang mengetahui sekiranya kamu tidak mengetahui kan. Jadi sekiranya sesuatu isu yang terjadi dan kita minta orang untuk mengulasnya, kita kena fikir orang tu layak ataupun tidak untuk mengatakan isu tersebut kan. Ataupun kita pertimbangan kita semata-mata sebab orang tu terkenal, jadi kita jemput dia kan, kan. Kita nak berbincangkan tentang isu pendidikan kan, tapi kita panggil orang yang pada dia tak penting pun untuk akademik ni kan, tak penting pun ilmu pengetahuan kan. Dalam makin lama umat kita hari ni dia makin berada dalam kejahilan kan, bagaimana dia nak membezakan antara hak dan juga batil kan. Sebab pada orang awam, siapa yang kita jemput tu kira yang paling layak lah untuk mengulas isu tersebut. Sehingga kan apa yang dibicarakan oleh orang yang kita jemput tu menjadi pegangan siapa yang mendengar dia kan. Sebab tu teringatlah waktu
apa zaman belajar dulu lah dekat universiti kan. Kadang bila kita cakap ni kita teringat apa yang kita buat dulu kan waktu belajar dulu kan. Bila kita nak buat satu program kan, contoh kita nak nak uh, nak buat satu program membicarakan tentang apa kan? Tentang isu kita nak tarik orang kan dalam persatuan kita kan. Kita fikir kita kalau buat program-program yang mencabar pemikiran ni, orang tak suka kan, macam buat forum ke buat apa ke, orang tak suka kan. Jadi kita buat ikut rentak orang pula kan. Kita buat ikut rentak orang, orang tak sukalah nak buat majlis ilmu ni kan. Jadi kita buatlah apa konsert ke ataupun apa ke kan, sehingga kan pembudayaan ilmu di dalam kampus kita semakin lama semakin mudah. Dan sebab tu bila kita membicarakan tentang kualiti pelajar-pelajar kita pada hari ini, semakin lama semakin rendah. Sebab apa? Pemikiran dia semasa di institusi pendidikan tidak dicambahkan dengan ilmu kan, dengan ilmu kan, tapi lebih kepada hiburan kan. Kadang-kadang kita pelik pada hari ini kan, konsert-konsert di pusat-pusat pengajian di institusi pendidikan lebih rancak berbanding program-program keilmuan kan. Sedangkan tempat tu adalah pusat ilmu kan, tapi yang disibukkan adalah membuat hiburan kan, program-program hiburan yang melampau kan, sehingga kan tidak mengikut garis pandu yang telah ditetapkan oleh Islam itu sendiri kan. Jadi pada tu kadang kita perlu muhasabah balik dah tentang peranan kita kan, di mana saja posisi yang kita kita berada kan, bagaimana untuk memastikan ikutlah kita ni kerja ke ataupun belajar ke, sama ada kita di pejabat ataupun di bilik-bilik kuliah, bagaimana untuk kita menyebarkan Islam kepada masyarakat yang berada di sekeliling kita kan. Kadang kita risau kan, kita masih lagi masih lagi rasa tenang bila adanya orang-orang yang memberi peringatan kan. Tapi sekiranya tiada orang yang memberi peringatan, kita risau-risau, itulah tanda-tanda kehancuran bagi umat pada hari inilah, pada hari ini kan. Sebab kita semua tahu kan, dia selalu diulang-ulang kan, ad-dinu nasihat, agama itu adalah nasihat kan. Yang mana agama ni dia perlu disampaikan kepada semua dah. Tak kisahlah kita ni sama ada kita raja ataupun kita sebagai rakyat ataupun kita sebagai apa juga, sebagai ulama sekalipun kan, nasihat menasihati ni perlu disubuhkan kan, disubuhkan kan. Sebab itulah memberi peringatan kepada kita semua kan, yang kita ni adalah, tak kira lah apa pun posisi kita di atas muka bumi ni kan, tapi yang kita kena paling ingat, kita adalah hamba Allah Subhanahu Wa Taala kan, yang kita mempunyai peranan kan. Bagaimana kita nak menjadi umat yang terbaik kan. Allah dah sebut dah, kuntum khairu ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu adalah sebaik-baik umat kan, menyeru kepada kebaikan dan mencegah kepada kemungkaran, yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya nak jadi kita nak jadi umat yang terbaik, dia ada 3 perkara yang perlu kita peringatkan kan, yang sama, iaitu
Yang pertamanya, menyeru kepada kebaikan. Yang kedua, mencegah kemungkaran. Dan juga yang ketiga adalah bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Kalau kita tak dapat buat benda ni, kan, kita risau-risau kita ni tidak menjadi umat yang terbaik seperti yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita semua. Jadi saya rasa sekadar itu saja perkongsian pada malam ini. Mudah-mudahan perkongsian yang saya sampaikan ni memberi peringatan bukan sekadar kepada yang mendengar tetapi yang menyampaikan juga. Dan kita ni satu jari tu menunjuk pada orang, kan. Kalau kita tengok kan, bila kita tunjuk kat orang tu, satu jari dia tunjuk kat orang tapi 4 jari lagi tu dia menunjuk kat kita, kan, untuk peringatan kepada kita bersamalah, insya-Allah. Saya mohon maaf atas kekurangan dalam penyampaian. Mudah-mudahan kita dapat bertemu lagi dalam siri-siri akan datang. Dan saya rasa ni siri sebelum kita masuk ke bulan Ramadan Al-Mubarak. Kesempatan ini juga saya mengucapkan selamat inilah menjalani ibadah dalam bulan Ramadan kita. Dan kita ambil peluang dan ruang yang Allah berikan kepada kita semua, kan. Sekiranya kita terpilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk berada dalam Ramadan yang tinggal beberapa hari ini, kita manfaatkan peluang itu dengan sebaik-baiknya. Sebab apa? Kita lihat pada hari ini, kan, berapa ramai kenalan kita yang terdekat ataupun ahli keluarga terdekat kita, dan yang bersama kita di dalam bulan Ramadan tahun lepas, dan tapi tak dapat bersama kita pada bulan Ramadan yang akan datang ni lah. Dan kita sendiri pun tak dapat jamin sama ada kita ni sempat ataupun tidak untuk bersama dalam Ramadan akan datang. Cuma kita itulah lazimilah doa yang telah diajar, iaitu Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah kami di bulan Rajab, di bulan Sya'ban, dan juga sampaikanlah kami di bulan Ramadan. Jadi saya sekadar itu saja pada malam ini. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.